Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadiyih wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian, baik adapun pada malam ini insya-Allah kita menyambung pengajian kitab Nailul Autar ke muka surat 1300. Dalam bab qada Ramadan, jangan berturut-turutkah atau boleh berselang-seling, dan bagaimana kalau sampai terlambat dari bulan Syawal. Bab membicarakan qada Ramadan, jangan berturut-turutkah atau boleh berselang-seling, dan bagaimana kalau sampai terlambat dari bulan Ramadan, dari bulan Syaban. Baik, hadis yang pertama diriwayatkan oleh Imam Ad-Darqutni an Ibn Umar anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala qada'ur ramadana insya'a farraqa wa insya'a taba'a. Dari Ibn Umar, sungguh Nabi SAW bersabda, qada' Ramadan itu jika suka boleh berselang-seling, dan jika suka boleh berturut-turut. Riwayat Darqutni. Tetapi Al-Imam Syaukani rahimallahu ta'ala mengatakan hadis ini dhaifun sanadnya, kerana di sana ada seorang bernama Sufyan bin Bashar. Sufyan bin Bashar ini didhaifkan oleh kebanyakan ulama hadis. Tetapi walaupun hadis ini didhaifkan, tapi nisbah hujah hukumnya boleh dipakai. Sebab kaum muslimin dan muslimat kalian, dalam permasalahan qada Ramadan ini sudah menjadi perkara kebanyakan jumhur ulama mengatakan boleh nak berturut-turut pun tak apa, dan untuk berselang-selang pun tidak apa, sebagaimana Al-Imam Al-Bukhari rahimallahu ta'ala mengambil kata Ibnu Abbas, berselang-seling juga tidak mengapa, kerana kemutlakan firman Allah Ta'ala, maka perhitungkanlah di hari-hari lain. Walaupun didhaifkan hadis ini, tapi hukumnya boleh diterima, kerana kaum muslimin dan muslimat kalian di sana ada pendapat Ibnu Abbas mengatakan bahawa sesungguhnya qada bulan Ramadan itu berselang-selang pun tak apa, dan berturut-turut pun tidak apa, kerana kemutlakan ayat Quran, iaitu berdasarkan pada firman Allah Ta'ala, wa in kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa man kana minkum maridan, barang siapa di kalangan kamu yang sakit, maridan aw ala safarin, dan dia dalam keadaan musafir, fa'iddatun min ayyamin ukhar, maka naklah dia digantikan pada hari-hari yang lain. Maka disebut kemutlakan. Apa maksud kemutlakan? Keumuman ayat. Fa'iddatun min ayyamin ukhar, maka naklah diganti pada hari-hari yang lain. Ada tak ayat ni menyebut iaitu berturut-turut? Tak ada kan? Bila ayat ni tidak disebut berturut-turut, cuma menyebut fa'iddatun min ayyamin ukhar, iaitu diganti pada hari-hari yang lain, tak sebut berturut-turut, maka kemutlakan ayat ini, kata Ibnu Abbas, boleh berselang
selang sebagaimana dinakalkan perkataan itu oleh Al-Imam Al-Bukhari. Faham itu? Baik. Wa an Aisyah, ada yang kedua. Wa an Aisyah qalat nadalat ma'iddatun min ayyamin ukhar mutatabi'at fasaqatat mutatabi'at rahu Daruqutni wa qala isnadun sahihun. Dan dari Aisyah dia berkata, setelah turunnya ayat maka perhitungkanlah di hari-hari lain dengan berturut-turut, lalu digugurkan perkataan berturut-turut itu. Ini ialah pendapat Aisyah radhiyallahu anha. Baik, ini pendapat Aisyah. Jadi ayat ni kaum muslimin dan muslimat kalian, secara umumnya fa'iddatun min ayyamin ukhar mutatabi'at. Kata Aisyah radhiyallahu anha, sebenarnya ayat tu mutatabi'at. Tapi dalam Quran kita tak temu dengan perkataan mutatabi'at itu. Cuma menyebut fa'iddatun min ayyamin ukhar, maka hendaklah diganti pada hari-hari yang lain. Kata Aisyah mutatabi'at. Itu dia. Fasaqatat mutatabi'at, maka kata Aisyah digugurkan mutatabi'at dalam Quran. Itu ialah pendapat Aisyah radhiyallahu anha. Kalau kita tengok nota kaki itu, ingat kata mutatabi'at ini dianggap sebagai sambungan ayat dan fahaman Aisyah, bukan ayat. Faham itu? Itu bukan ayat Quran. Itu adalah fahaman Aisyah, dia kata. Jadi kalau Aisyah kata fa'iddatun min ayyamin mutatabi'at, fa'iddatun min ayyamin ukhar mutatabi'at. Jadi kata Aisyah dia faham begitulah ayat sepatutnya. Fahaman Aisyah, tetapi digugurkan. Kata ini mana tidak ada mutatabi'at, kata Ibnu Abbas. Cuma ayat itu berbunyi begitu sahaja, fa'iddatun min ayyamin ukhar, ganti pada hari lain. Maka umumnya ayat itu nak menunjukkan tidaklah berturut-turut, boleh berselang-selang menggantikan qada Ramadan itu. Baik. Wa an Aisyah qalat kana yakunu alayya saumu fi Ramadan fama astati'u an aqdiya illa fi Sya'ban wa dzalika li makani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rawahul jamaah. Dan dari Aisyah dia berkata, aku pernah mempunyai hutang puasa Ramadan, tapi aku tidak bisa mengqadakkannya melainkan di bulan Sya'ban. Dan yang demikian itu lantaran aku ada kesibukan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kaum muslimin dan muslimat kalian, nanti kita bincang masalah hukum ini. Pertama sekali nak bicarakan tentang cerita Aisyah ni. Aku ada hutang puasa Ramadan, lalu aku tunaikan hutang itu pada bulan Sya'ban kerana aku kesibukan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini ada berapa perkara nak diambil kira. Yang pertama, adakah qada Ramadan itu iaitu wajib selalu, tidak boleh tangguh? Bermaksud, ulang sekali lagi, barang siapa yang ada hutang Ramadan, setelah mana habis Ramadan timbul Syawal, maka adakah puasa qada Ramadan itu kena selalu, yakni kena segera, ataupun boleh bertangguh? Baik. Jadi dalam masalah hadis ini, para ulama kata boleh bertangguh, boleh bertangguh, sebab mereka berpandu kepada perbuatan Aisyah radhiyallahu anha yang qada hingga bulan Ramadan, hingga bulan Sya'ban. Yang ulama lain pula, iaitu di antara ahli zahir, dia kata tidak kena selalu, kerana yang Aisyah radhiyallahu anha yang menangguhkan Ramadan sebabnya ada seperkara,
Itu seperkara dengan Nabi SAW, iaitu menyebutkan diri dengan Nabi SAW. Itu dia. Baik, itu sebab dia tangguhkan. Lalu ulama lain pakat jawab belaka. Itu seronok kan muslimat kelan. Kalaulah benda itu jawab segera, maka Nabi akan tahanlah. Seperti mana bulan Ramadan tidak boleh berjimak dengan isteri, Nabi tidak berjimak. Tapi kalau qada Ramadan itu wajib segera, maka Nabi tak akan buatlah menyebutkan diri dengan Aisyah radhiyallahu anha. Sedar tak? Itu dia kata ujah dekat ulama. Maka itu banyak kata jumhur ulama dalam permasalahan ini mengatakan bahawasanya qada Ramadan itu boleh bertangguh. Itu dia. Baik. Wa yurwa bi isnadin dha'ifin an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rajulin marida fi Ramadani fa aftara summa saha wa lam yasum hatta adraku Ramadan. Qad adraku Ramadan akhar fa qala yasumu alladhi adrakahu summa yasumu syahr alladhi aftara fihi wa yutimu kulla syai'in wa yutimu kulla yaumin miskinan. Tapi diriwayatkan dalam sanad ada ini dhaifun. Baik. Dan diriwayat dengan sanad yang lemah daripada Abu Hurairah dari Nabi SAW tentang seorang lelaki yang sakit di bulan Ramadan, lalu dia tidak berpuasa, kemudian sihat tapi belum bisa berpuasa sampai bertemu Ramadan berikutnya. Maka Nabi bersabda, hendaklah dia berpuasa pada bulan Ramadan itu, kemudian berpuasa untuk bulan yang tidak berpuasa itu, serta beri makan seorang miskin setiap hari. Maksudnya ialah kaum muslimin dan muslimat sekalian, daripada riwayat ini bahawa daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu ada seorang lelaki dia jatuh sakit, maka dia tak puasa bulan Ramadan itu. Lepas bulan Ramadan dia sihat. Masa dia sihat, dia tak qada pula dah. Dia tak qada. Ingin bertemu Ramadan. Maka Nabi SAW mengatakan bahawa sungguh dia kena puasa Ramadan itu, lepas Ramadan dia kena ganti Ramadan itu, dan dia kena bayar fidyah. Yang ni hanya ramai orang Malaysia kata begini, kaum muslimin dan muslimat kalian, barang siapa yang bertemu qada Ramadan dengan Ramadan, tiba-tiba dia tak qada juga, maka dia kena ganti hak tinggal tu, dan dia kena bayar fidyah. Kalau misalnya saya buat contoh, iaitu dia tinggal 5 hari, Ramadan lepas dia tinggal 5 hari, lepas tu kaum muslimin dan muslimat temu Ramadan tak lama ni pula, dia tak qada juga, sedangkan dia sihat. Maka habis pula Ramadan, dia kena puasa Ramadan juga. Bila datang Syawal tahun ni atau lain, dia kena qada Ramadan hak lepas tu, lepas tu kena bayar fidyah. Maksudnya qada pun kena, fidyah pun kena. Tapi itu bukan hadis, itulah pendapat Abu Hurairah semata-mata. Lebam itu. Itu bukan hadis, itulah pendapat Abu Hurairah semata-mata. Yang ni termasuk sangat di tempat kita. Barang siapa yang bertemu dengan Ramadan, tiba-tiba tempat qada, wajib dia qada dan wajib bayar fidyah. Maka itu tidak sahihun, itu bukan hadis, isnadnya dhaifun, dan adalah itu cuma hadis mauqufun, ialah terhenti pendapat Abu Hurairah semata-mata. Boleh faham itu? Jadi kesimpulannya, walaupun dia sudah tinggal bertahun-tahun lamanya, maka atasnya adalah qada semata-mata, tidak ada fidyah. Boleh faham itu? Walaupun belaga tahun. Baik. Okey. Wa rawahu Daruqutni an Abi Hurairah min qawli wa qala isnadun sahihun. Daruqutni meriwayatkan hadis tersebut dari Abu Hurairah dengan perkataan Abu Hurairah sendiri. Lalu kalian berkata sanad hadis itu sah tapi mauquf. Bermaksud ialah benda itu sah datang daripada Abu Hurairah tapi bukan datang daripada Nabi. Jadi kesimpulannya hadis itu mauqufun. Hadis itu terhenti di kalangan para sahabatnya Abu Hurairah.
Ya ustaz, kenapa orang panggil hadis? Begitu kalau Abu Hurairah sampai peringkat Abu Hurairah saja. Sebab dia panggil hadis, sebab orang panggil itu adalah hadis. Sebab orang kata ini adalah hadis. Rupanya bukan hadis, tapi itu perkataan para sahabat, maka dia panggilkan hadisun mauquf, iaitu hadis yang tak sampai kepada Nabi, cuma penting para sahabat saja. Betul. Baik. Dia tidak boleh jadi dalil lah, tak beri hujah. Baik. Wa ruwiya an ibni Ammar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa alayhi siyamu syahr Ramadan falyut'im anhu makana kulli yaumin miskinun wa isnaduhu dha'ifun qala Tirmizi wa sahih annahu an ibni Umar mauqufun. Baik. Dan diriwayatkan dari Ibnu Umar, dia berkata, Nabi SAW bersabda, barang siapa meninggal dunia padahal dia mempunyai tanggungan puasa Ramadan, maka naklah dibayar untuknya dengan beri makan seorang miskin setiap hari. Sanad hadis ini lemah. Tirmizi berkata yang benar hadis ini mauquf, adalah pendapat Ibnu Umar saja, bukan sampai marfu' pada Nabi. Saya ulang semula ya. Dari riwayat daripada Ibnu Umar, Nabi SAW dia bersabda, barang siapa meninggal dunia pada dia mempunyai hutang tanggungan puasa Ramadan, maka naklah dibayar untuknya dengan beri makan seorang miskin setiap hari. Sanad hadis ini lemah. Tirmizi berkata yang benar hadis ini mauquf pada Ibnu Umar saja, bukan Nabi kata begitu. Jadi kalau barang siapa yang ada puasa Ramadan, kaum muslimin dan muslimat kalian, dia hutang, dia tidak berpuasa, maka hendaklah dia ni bayar fidyah saja, maka tak perlu dia ganti akan puasanya. Di sini ada dua permasalahan. Kalau seseorang itu, kaum muslimin dan muslimat kalian, yang dia ini masa dia buka Ramadan dulu sebab apa? Kalau sebab dia sakit, okey, sebab dia sakit, ataupun sebab kaum muslimin dia orang tua yang tak larat berpuasa, dia pun mati, maka bayarlah fidyah dekat dia, tak perlulah orang lain menggantikannya, iaitu mengqadakkan, cukup dengan fidyah. Tapi kalau dia ni kaum muslimin, dia mampu berpuasa tapi dia tak nak puasa, 34 tahun dia tak 34 tahun tak sembahyang, 40 tahun tak puasa, nyanyi sungguh, duk bina badan dia kerja dia. Betul tak betul kaum muslimin dan muslimat? 40 tahun tak puasa, segarlah bina badan. Betul. Jadi dalam permasalahan ini kaum muslimin dan muslimat kalian, kita jangan kata dia mati noh. Kaum muslimin dan muslimat kalian berat mati, dia mati. Bagaimana 40 tahun puasa Ramadan itu yang ditinggal dalam keadaan tidak sakit pun, adakah kena bayar fidyah saja atau diganti akan walinya? Nak baca hadis dulu ke nak terang lalu? Maka di sini menjadi khilaf di kalangan alim ulama. Bagi pendapat al-Imam Syafi'i rahimallahu taala, maka cukup dengan bayar fidyah. Kerana hadis yang menyebut barang siapa meninggalkan puasa, maka naklah diganti akan walinya atau warisnya. Maka hadis tu kata Imam Syafi'i bercerita bab nazar. Nazar. Dan memang hadis tu cerita bab nazar pun. Barang siapa yang bernazar nak melakukan puasa, tiba-tiba dia mati, tak tunaikan nazarnya, maka naklah diganti oleh walinya. Kata Imam Syafi'i, yang buat ganti-ganti ni itu cerita buat nazar dia.
Tapi kalau tidak nazar, orang yang tinggal lama-lama bayar fidyah saja. Itu kata Imam Syafi'i. Dijawab pula ulama lain. Apa beza nazar dengan qada? Jawablah, jangan nak macam nak marah begitu. Kamu mesti nak pelan. Betul tak betul? Apa bezanya? Masalah kiranya kaum muslimin dan muslimat kalian puasa Ramadan kalau tinggal pun wajib, demam tu. Qada. Nazar pun kaum muslimin apabila orang niat untuk niatkan nazar, jadi puasanya wajib. Pertemuan dia adalah wajib. Maka kena ganti ya kaum muslimin dan muslimat. Itu satu pendapat yang lain. Tak ada bayar fidyah. Lagipun fidyah ni, jangan tukar jawab ni kau. Fidyah ni cuma 3 saja sebut dalam Quran. Siapa dia? Orang tua yang tak mampu berpuasa, orang sakit yang tak dicari nak sembuh, kamu muslim ni, dan orang dalam hadis sebut perempuan yang menyusukan anak. Yang lain tak ada. Kamu muslim dan muslimat kalian. Jadi kena ganti juga ahli warisnya. Jadi kuat juga pendapat itu kaum muslimin dan muslimat kalian. Kuat. Jadi dia. Okey. Kiralah kaum muslimin dan muslimat kalian kena. Ini juga pendapat Hasan Basri. Hasan Basri kata kena ganti oleh warisnya. Dan kalau anak orang itu ada 15 orang, puasa 15 orang. 15 orang jadi 15 hari. Kalau ada anak macam menjadi, kalau anak tak menjadi, Allahu Akbar. Itu dia. Baik. Okey ya. Itu dia. Maka walaupun orang mengatakan hadis itu bercerita buat nazar, tapi pertemuannya adalah wajib. Itu dia. Baik. An Ibn Abbasin qala, "Iza marida ar-rajulu fi Ramadan summa mata wa lam yasum ut'ima anhu wa lam yakun alaihi qada'un wa in nadara qada anhu walihu." Ni cerita ni Abu Daud. Tahu ya? Dan dari Ibnu Abbas dia berkata, apabila ada seorang sakit di bulan Ramadan kemudian meninggal dunia padahal dia belum bisa berpuasa, untuk ganti puasa dia, maka naklah dibayar untuknya dengan berikan makan kepada orang miskin, dan tidak harus diqadakkan. Tapi jika ia bernazar, jika ia bernazar, maka walinya yang harus mengqadakkannya. Kaum muslim. Jadi pembahasan hadis ni, kalau puasa Ramadan tu dia sakit, dia wajib dia bayar fidyah saja. Tapi kalau orang itu dia bernazar untuk berpuasa, benda tu sunat, tapi bila nazar jadi wajib. Jadi bila wajib, lalu dia mati, dia mati, maka tak boleh bayar fidyah, tidak ada fidyah, maka dipuasakan oleh warisnya. Jadi cuma bezanya ulama yang Al-Imam Syafi'i Allah Ta'ala cerita buat nazar, tapi ulama lain mengatakan masalah benda tu adalah wajib. Masa qada Ramadan wajib atau tidak? Wajib. Maka itu ada pendapat, ada bersisih pendapat ni kaum muslimat kalian, kaum muslim dan muslimat kalian. Jadi akhirnya diganti akan walinya. Baik. Okey, nanti kita bercarakan sedikit demi sedikit ya. Baik, khilaf ulama ni kan. Penjelasan. Syarih berkata, dibolehkan mengqada dengan berselang-seling. Itu adalah menurut pendapat jumhur. Syarih juga berkata, adik Aisyah itu menunjukkan boleh mengakhirkan atau menangguhkan qada Ramadan itu secara terlepas, baik kerana uzur ataupun tidak. Kaum muslimin dan muslimat. Dia begini ya, permasalahannya kaum muslimin dan muslimat kalau pendapat ahli zahir, macam contoh Syekh Al-Albani juga berpendapat bahawa sesungguhnya wajib segera. Yang mereka ambil dalil Aisyah menangguhkan tu kerana dalam hadis tersebut menyibukkan aku. Maksudnya Aisyah melayan Nabi SAW. Itu je. Tapi
apabila kepekaan dalam khilaf ulama, mereka akan berhujah. Kalau benda tu wajib, kaum muslimin dan muslimat kena segera, maka akan tinggallah bab jima, akan tinggallah bab menyibukkan kalau wajib segera. Mana boleh membatalkan benda sibuk meninggalkan yang wajib. Bila bang itu? Itu kaedah yang dibicarakan ilmiah. Jadi sudah tentu itu adalah boleh ditangguhkan. Baik. Habis. Kalau puasa qada dengan puasa sunat Syawal tak masuk bab lagi. Tidak. Tapi dah tanya lah, jawab. Kamu muslimin dan muslimat kalian. Yang cukup terkenal di tempat kita menjamakkan boleh meniat dua sekali, iaitu qada dengan sunat Syawal sekali. Itu dia. Boleh sekali. Dia antara pendapat Imam Asy-Syafi'i. Maksudnya kata boleh berniat qada dengan niat Syawal sekali, harap-harap boleh. Imam Syafi'i pun tidak mengatakan dengan keyakinan harap-harap boleh. Tetapi kebanyakan ulama hadis kata tak boleh. Ibadat dibina atas dalil. Ibadat dibina atas dalil. Jadi mana dalilnya yang menunjukkan bahawa sesungguhnya boleh menyatukan qada dengan sunat Syawal sekali? Sebab ibadat berhajat pada dalil. Kalau ada boleh satu, maka boleh. Tapi tidak ada dalil. Ibadat tak boleh jadi macam sempu kaum muslimin dan muslimat tu lah. Boleh tiga dalam satu. Jadi sedap kaum muslimin dan muslimat tu lah. Ibadat kena ada dalil yang mengatakan boleh cantum. Mana dalil dia? Tak ada dalil. Kalau tak ada dalil, kaum muslimin dan muslimat tu lah boleh cantum lalu 4 rakaat Zuhur, 4 rakaat Ba'diyah Zuhur, cantum sekali. Aku semayang perdu Zuhur berserta 4 rakaat Ba'diyahnya kerana Allah Ta'ala, boleh? Sebab tak ada dalil, betul? Bila tak ada dalil, yang cantum puasa dalil, tak ada dalil. Kaum muslimin dan muslimat tak ada dalil juga. Itu sebab kebanyakan ulama-ulama hadis, kaum muslimin dan muslimat mengatakan tidak boleh. Asing-asing. Itu baru cantik. Okey ya. Okey. Perkataan dari Nabi SAW tentang laki-laki yang sakit di bulan Ramadan. Tapi saya tak naklah kaum muslimin dan muslimat kalian kita pelajaran ni cara lama tanpa, sebab kita ni akan terbuka dengan perkara-perkara hujah-hujah. Kalau kita berkata begini kaum muslimin dengan hujah begitu, sekadar begitu, Imam Syafi'i kata boleh. Jadi kalau orang datang hujah yang lain, kita dijawab kat mana? Itu dia. Dia beramal atas dasar ilmu dan atas dasar kecermatan. Itu dia. Itu sebab dalam kuliah ni kaum muslimin dan muslimat kalian setakat ni lah kita tengok tukgu kita profesor semua tukgu cerita kalau ada mana-mana pendapat ahli ulama tu, sebab mengaji kitab Nilai Autar dia sebut pendapat ahli ulama belakang, lepas tu dia akan terjih pendapat tetapi menghormati juga pendapat yang lain. Apa lain? Jadi macam ada orang memukakan SMS dekat saya tentang kata ustaz tidak boleh minum berdiri. Dia tak ada nombor, tak ada beri nama. Jadi sebab ada ustaz kata harus minum berdiri. Jadi kalau kita tengok pendapat ahli ulama kamu dalam bab ini, kamu terbagi kepada 3 pendapat. Semua pendapat ni kaum muslimin dan muslimat kalian ada kekuatan dalil belakang. Jadi yang tu mesti. Baik. Ada ulama mengatakan minum berdiri itu haram. Antara Ibnu Hazm itu haram. Sebab dia kata kaum muslimin dan muslimat kalian, iaitu mereka ambil dalil
yang pertama ialah bahawa Nabi suruh muntah dia dah. Minum berdiri. Lepas tu Nabi minum berdiri. Mereka kata minum berdiri Nabi itu adalah kerana maslahah. Kerana tak dapat tidak, ketika tidak memungkinkan Nabi duduk. Ada hujah tak hujah? Ada hujah. Daripada hadis yang mengatakan memuntahkan berdiri dan minum berdiri ini bersama dengan syaitan. Jadi kenapa minum berdiri? Kata mereka, hadis itu nak menunjukkan bahawa Nabi dalam keadaan berdiri ada maslahah. Tak memungkinkan dia berdiri. Hujah siapa? Dia kalau hujah lain ke banyak juga. Ibn Qayyim berhujah macam tu. Ibn Taymiyah pun hujah macam tu. Kan? Ada kata kita nak tinggal pendapat hujah macam ni. Kita gali hujah ni, kalau kita belajar hujah ini dan untuk menambahkan ilmu. Ada ulama lain pula mengatakan kaum muslimin dan muslimat kalian, iaitu nak menunjukkan atas benda itu bukan haram, itu atas makruh. Nabi larang, lepas tu Nabi buat. Lalu ada orang kata, mana Nabi buat, mana makruh? Tanya balik, dari mana asal hukum makruh? Kita mengaji fiqh kan, ada hukum makruh tak? Ada hukum haram tak? Ada. Mari mana hukum makruh tu? Tak nak jawab pula. Dari mana asal hukum makruh? Nabi tidak buat benda makruh, tapi ulama menghukumkan benda makruh itu kamu dari sudut, iaitu dari sudut bahasanya. Dari sudut bahasanya. Kaum muslimin dan muslimat kalian, sebab Nabi tak buat benda dia benci, tapi benda dia benci di situ yang dia buat tu nak menunjukkan minum diri tidak berdosa. Itu kata ulama kata makruh tu. Dan ada pendapat pula seperti pendapat Imam Nawawi. Pendapat Imam Nawawi kata boleh. Jangan sebut kata boleh, baca perhabis pendapat Imam Nawawi. Tuan-tuan buka dalam kitab Riyadhus Shalihin. Yang mana disebut bayan jawazu al-aklu wa syurbu qa'iman wa bayanu annal akmala wal afdal qa'idan. Itu dia. Imam Nawawi kata menerangkan boleh minum berdiri, harus minum berdiri dan makan berdiri, tetapi nak menerangkan minum duduk itu lebih baik dan lebih sempurna. Imam Nawawi tak kata jaiz begitu. Imam Nawawi tak kata kaum muslimin hukum dia harus minum berdiri. Tidak. Imam Nawawi kata harus minum berdiri, tetapi yang lebih afdal wal akmal, lebih sempurna duduk. Itu kod Imam Nawawi. Tu ilmu dia kena amanah, jangan ambil sepapah lagu tu. Lalu ulama yang keempat kata, kaum muslimin muslimat kalian, kalau sekiranya tempat itu tak memungkinkan kita berdiri, duduk boleh berdiri. Kalau sekiranya memungkinkan kita duduk, wal afdal kita duduk. Nabi dapat mana? Nabi ulama. Wal afdal itulah istilah bahasa Arabnya karahiyatah minum berdiri. Kata ulama lain pula kaum muslimin dan muslimat kalian. Jadi ambil lah. Tapi tak boleh kita minum berdiri gitu kaum muslimin muslimat kalian. Kalau boleh duduk lebih afdal. Jangan kata harus saja, tak boleh lah gitu. Imam Nawawi tak kata harus kaum muslimin muslimat kalian. Imam Nawawi tak kata harus. Imam Nawawi kata harus, tetapi wa afdal duduk. Kalau barang siapa nak ambil pendapat Imam Nawawi, itu masalahnya. Lengkap kaum muslimin muslimat kalian. Tapi bagi pendapat, saya tanya masa mengaji dengan profesor dulu, bagi pendapat aku ialah makruhun, dan itu juga disetujui oleh Al-Imam Nawawi, dia kata. Tapi kalau sekiranya kira benda itu benda tak memungkinkan berdiri, maka tidaklah berdosa dan sebagainya. Itu cantik pendapat dia. Itu sebabnya kita kena ambil pendapat alim ulama belaka,
Tak boleh kita menambil pendapat kita seorang dan tidak ambil kira pendapat orang lain. Sebab kalau gitu kecetitan pemahaman ilmu. Sebab orang akan berpandu pada hujah belaka. Lebih begitu. Okey, cantik. Dan yang ketiga, kita kena raih juga masyarakat kita. Kaum muslimin dan muslimat kena raih juga masyarakat kita. Kalau ustaz minum diri mana? Kena mikir apa masalah tu. Tapi Imam Nawawi tak kata begitu. Imam Nawawi kata kalau sekiranya harus, tetapi lebih baik dan lebih baik dan lebih sempurna ialah duduk. Tuan-tuan tengok dalam kitab Ridha Salihin jilid yang keempat. Baik. Habis ya. Jadi kita ambil. Jadi dalam masalah kaum muslimin dan muslimat kalian dalam buat puasa ni juga dia jadi khilaf ulama. Itu sebab dia kata begini. Macam saya kata tadi kaum muslimin dan muslimat kalian, maka mengqadakkan puasa Ramadan ini sampai datang Ramadan berikutnya baik adalah pendapat jumhur ahli ulama boleh. Boleh. Baik. Perkataan Nabi SAW tentang laki-laki yang sakit di bulan Ramadan, Syarih berkata ini dijadikan dalil oleh orang yang berpendapat bahawa membayar fidyah itu adalah untuk orang yang tidak berpuasa qada Ramadan sampai datang berikutnya. Baik, yang berpendapat demikian adalah pendapat jumhur ulama. Jadi kaum muslimin dan muslimat kalian ialah pendapat jumhur ulama yang disebut oleh pengarang kitab ini ialah apa dia? Saya ulang dulu lagi. Perkataan Nabi SAW tentang laki-laki yang sakit di bulan Ramadan. Syarih berkata, ini jadikan dalil oleh orang berpendapat membayar fidyah itu adalah untuk orang yang sakit yang tidak berpuasa qada Ramadan sampai datang Ramadan berikutnya. Baik, mesti nak baca dah. Ini dijadikan dalil oleh orang yang berpendapat bahawa membayar fidyah itu adalah untuk orang yang tidak berpuasa qada Ramadan sampai datang Ramadan berikutnya. Ya, ini adalah pendapat jumhur ulama, iaitu kaum muslimin dan muslimat. Kalau orang tu dia sakit, dia tak larat dah nak puasa Ramadan, kaum muslimin dan muslimat kalian. Okey dia sakit Ramadan ni. Sampai Ramadan yang datang pun sakit juga. Betul? Tak dapat juga, maka dia bayar fidyah lah. Tak payah qada. Inilah pendapat jumhur kerana sakit. Boleh faham itu? Baik. Tapi kalau dia sakit bulan Ramadan ni, lepas Ramadan jadi segar, sakit benda nama tak tahu dia tu. Dia tidak qada. Dia tak nak qada kaum muslimin dan muslimat kalian. Sedangkan dia sihat dah. Tiba mari Ramadan pula dia sakit pula. Atas dia tak ada fidyah. Maka dia kena tunggu juga dia sihat, kaum muslimin dan muslimat kena qada. Tapi kalau Ramadan ini ke Ramadan lain dia sakit juga, maka atas dia fidyah semata-mata. Itu pendapat jumhur. Memang samalah. Baik. Selanjutnya Syarih berkata, Abu Abbas berkata, yang kewajipan berfidyah itu ialah orang yang meninggalkan kewajipan puasa tanpa uzur. Jika ada uzur maka tidak wajib fidyah. Selesai dengan ringkas. Sedap dia cakap. Selanjutnya Abu Abbas berkata, yang berkewajipan membayar fidyah itu ialah orang yang meninggalkan kewajipan puasa tanpa uzur. Ini pening ni. Baik, yang kewajipan bayar fidyah itu ialah orang yang meninggalkan kewajipan puasa tanpa uzur. Jika ada uzur maka tidak wajib fidyah. Selesai dengan ringkas. Lagi berat lagi kaum muslimin muslimat. Langsung tak kena wajib. Baik, kita tengok okey kalau tengok nota kaki ni, tanpa uzur tidak bisa diganti kecuali dengan taubat. Maksud dia begitu. Ada satu pendapat kaum muslimin, orang yang tinggal puasa ni tanpa uzur kaum muslimin tak payah ganti maksudnya ialah orang meninggalkan puasa dengan sengaja, dia tak payah qada, dia kena berfidyah saja. Tapi kalau dia meninggalkan puasa kerana uzur, kaum muslimin dah tak bayar fidyah, dia cuma taubat saja. Pelik tak pelik?
Ini pendapat yang ganjil lah kaum muslimin dan muslimat kalian. Saya ulang sudah, pendapat ini, barang siapa meninggalkan puasa tanpa uzur, maka dia tak kena qada, kena bayar fidyah saja. Tapi kalau dia meninggalkan puasa dengan sebab uzur, dia tak ada ganti apa-apa, cuma taubat saja. Adakah taubat saja menguzur? Betul tak betul? Ini pendapat yang ganjil. Itu dia. Lain pada? Tanpa uzur tidak bisa diganti. Apa dia? Itu saya kata ganjil pendapat tadi. Yang sahihnya kaum muslimin dan muslimat kalian, iaitu barang siapa meninggalkan puasa dia disebabkan uzur, maka dia mati bayar fidyah. Dia faham itu? Tapi kalau misalnya dia menanggalkan puasa dia tidak uzur, yang ni jadi khilaf ulama. Ini jadi khilaf ulama. Kata Al-Imam Syafi'i, iaitu dia kena fidyah saja tanpa diqada' bukan walinya. Yang kena qada' di wali itu cuma nazar saja. Tapi pendapat yang lain mengatakan dak. Dia tetap juga kaum muslimin dan muslimat kalian diqada' akan walinya. Letih wali, aku pun ada juga puasa qada' dah habis-habis lagi. Baik. Abu Abbas ni ialah di kalangan ulama-ulama yang silam lah. Dia bukan di kalangan para sahabat, tidak. Jadi itu zaman macam ni dululah. Baik. Cuma begini kaedah dia. Ini kita kena buat penjelasan sikit kaum muslimin. Kalau ada orang tinggal puasa dulu, itu sebab dalam bab dosa tak ada Allah Ta'ala ni kaum muslimin, dia ada dua kaedah. Kaedah pertama, dosa dengan Allah Ta'ala yang wajib bertaubat semata-mata. Yang kedua, dosa dengan Allah Ta'ala yang wajib bertaubat, wajib ganti. Benar? Arti itu dua kena dipahami dan kaedah itu. Pertama, dosa dengan Allah Ta'ala yang wajib bertaubat saja, dia tak perlu ganti. Dan ada dosa dengan Allah Ta'ala, kaum muslimin dan muslimat kan, dia wajib bertaubat, wajib ganti. Okey, kita bicarakan satu persatu. Bila sebut dosa ni terbagi pada dua kan, iaitu dengan sebab meninggalkan perkara kewajipan. Yang kedua, melanggar perkara yang diharamkan, larangan. Itu dosa kan? Baik. Dalam bab kaum muslimin dan muslimat kalian melanggar larangan, contohnya dia berpuasa, patutnya buat projek bulan Ramadan di siang hari. Kaum muslimin dan muslimat kalian, berat dia kena ganti. Dia berdosa, dia wajib bertaubat. Lepas tu dia wajib apa dia? Ganti sehari itu dengan 2 bulan berturut-turut kafarah dia. Betul-betul. Itu dia wajib taubat, dia wajib ganti. Ini dia. Dan ada pun, itu benda yang haram lah. Ada pun benda yang wajib ni dia tinggal, dia wajib taubat. Dia ni terbagi pada dua. Ada wajib ganti, wajib taubat, wajib ganti, dan ada wajib bertaubat saja. Contohnya tentang masalah solat. Dia tinggal solat dulu, ya Allah, masa muda dia kaum muslimin dan muslimat kalian, berkarat hijau biru. Bukan hijau, biru pun lagi ada. Memang berkarat dia. Adakah dia kena wajib qada atau wajib bertaubat saja? Kaum muslimin dan muslimat kalian. Jadi dalam permasalahan ini memang pendapat Imam Syafi'i, dia kata wajib qada, wajib taubat, wajib ganti. Sebab Imam Asy-Syafi'i berdasar kepada dalil hadis umum. Ad-dainu dainan. Hutang itu ada dua. Hutang dengan Allah, hutang dengan manusia. Hutang bayar tak? Hutang bayar. Jadi orang meninggalkan solat ni hutang dengan Allah Ta'ala, dia wajib taubat, wajib ganti.
Tetapi kaum muslimin dan muslimat kalian, pendapat Aisyah, itu dia. Sebab kata orang, kalau saya kata sebut benda ni kena benda fakta. Kalau saya buat umum begitu, tak payah ganti. Orang akan kata, Ustaz Muhammad Zain kata begitu. Siapa nak banding dengan Imam Syafi'i? Pergilah. Macam kuliah Jumaat baru ni, pergilah. Duduk main hujah, kunut tu doa baik. Bila baik, bila buat kunut lah, pergilah. Ada ke hujah macam tu? Betul-betul. Orang tadika tak berhujah macam tu. Orang tua berhujah macam tu. Buat malu muka je, betul-betul. Itu dia. Jadi permasalahan tak boleh kata begitu. Jadi kena sebut. Seorang pengarah kata, bukan kata, jangan kita terhenti tak wajib qada. Kita kena sebut. Ada pun pendapat Aisyah radhiyallahu anha, Abu Hurairah, Ibnu Mas'ud, Sufyan Al-Sauri, Sa'id bin Musayyab mengatakan orang yang meninggalkan sembahyang yang lama-lama dulu, alaihi taubah bidunil qada, mereka wajib bertaubat maka tanpa qada. Sebab Allah Ta'ala tak suruh qada. Hutang wajib bayarkan. Tapi kalau bila tuan hutang kata tak bayar, kena bayar juga kah? Tak bayar. Jangan pandang banyak lagi hutang tak bayar tu, bayar lain dulu. Muslimat lah. Jadi itu sebabnya tak ada suruhan daripada Nabi SAW berkenaan Aisyah. Kalau nak banding kaum muslimin dan muslimat kalian, Ibnu Mas'ud, Ibnu Hurairah dan sebagai Sa'id bin Musayyab mengatakan, Sabri mengatakan tidak ada qada, wajib bertaubat. Bertaubatlah kaum muslimin dan muslimat kalian. Itu pendapat. Sebab tidak ada hadis. Cuma hadis menyebutkan qada ni berapa? Qada sembahyang ketika mana? Ketika mana tidur? Ketika mana lupa atau tersalah, itu kena qada lah. Yang lain tak disebut pun. Dia faham itu? Wajib bertobat. Tapi masalahnya sekarang ni, dia ni tinggal ke wajib, iaitu dia tak puasa. Bila dia tak puasa, kaum muslim dan muslimat kalau 40 tahun, sekarang dia sihat, dia wajib tobat, dia wajib qada. Tak boleh bayar pediah macam tu, dia sihat. Dia faham itu kaum muslim dan muslimat kalian. Itu sebab saya kalau bulan Ramadan banyak dapat duit. Bukan dapat duit ke saya, dapat duit beri ke orang lah. Ustaz tolong beri ke orang pakai miskin. Saya tanya, orang perempuan banyak duit. Sebab apa ni? Ini pediah puasa Ustaz. Pediah puasa. Yelah, pediah puasa orang lama-lama saya tinggal dulu, saya tak puasa. Dia bayar pediah. Nyawak tu, orang kata cokong sihatnya. Beranak boleh hadir lagi. Dia bagi duit, ini pediah puasa saya Ustaz ni. Kadang-kadang sampai 3,000. Suruh lagi pakai miskin. Saya kata, pediah apa ni? Dia puasa. Iyalah Ustaz, zaman muda-muda dah lama tak puasa. Ni pediah. Berapanya? Beranak boleh 3-4 orang lagi. Puasa tak boleh? Tak boleh. Itu silap faham. Boleh faham itu? Baik ya. Baik. Tapi Ustaz 3,000 ni ambil ke Ustaz lah. Boleh pula hukum dia. Na'udzubillahi min zalik. Baik. Perkataan. Barang siapa meninggal dunia padahal dia mempunyai tanggungan puasa Ramadan. Ibnu Taymiyah berkata dalam ikhtiaratnya, jika ada seorang menyumbangkan puasa untuk orang mempunyai tanggungan puasa itu dan tak usia lanjut, atau untuk orang yang sudah meninggal dunia yang keduanya itu memang tidak mungkin bisa menggantikannya, maka pahalanya itu bisa sampai kepadanya, kerana hal itu lebih mendekati kepada pertimbangan daripada harta. Ibnu Taymiyah kata, tengok kan? Dan dia kata kalau bangsa meninggal dunia sebab dia sakit ke, ataupun kerana dia kamu lanjut usia ke, maka kalau ada orang nak menyumbangkan, bukan sekadar wali ya, orang nak menyumbangkan pun lebih baik ambil daripada bayar pediah dengan harta. Itu pendapat Imam Ibnu Taymiyah, kaum muslimin dan muslimat kalian. Al-Qadhi Iyad berpendapat tentang puasa nazar pada waktu yang bernazar itu masih hidup. Adalah seperti itu juga.
Dan jika seandainya orang bernazar itu sudah meninggal, maka cukup digantikan puasa itu oleh orang lainnya tanpa kafarat. Kaum muslimin, tentang hal ini ada soal jawab ya kemudiannya. Jadi itu kaum muslimin dan muslimat, kalau ringkasnya ialah kamu barang siapa yang meninggal dunia masa Musa sihat dulu, sedangkan dia sekarang nasihat, dia wajib bertaubat, dia wajib qada. Tetapi bila dia tak sempat nak qada, sebab masa sihat tu dia tak sempat nak qada, sedangkan dia puasa dia dulu, dia tinggal dengan sengaja, maka di sini ada dua pendapat ulama. Yang pertama, dia kena qada dia oleh ahli warisnya. Yang kedua, tak payah, cuma cukup dengan bayar fidyah saja. Ini pendapat Imam Syafi'i. Dan pendapat yang lain mengatakan tidak kena qada. Sebab Imam Syafi'i kata yang wajib ganti oleh warisnya ialah cuma puasa nazar saja. Jadi dihujah oleh ulama lain kata tak, nazar pun wajib juga, yang qada tu wajib, pertemuannya adalah wajib. Itu dia. Wallahu a'lam. Bab mengganti puasa nazar mayat. Itu insya-Allah kita sambung lah. Bagi orang tua yang tak mungkin dia puasa ganti, boleh tak dia bayar tidak dalam puasa? Misalnya seorang tua kamu memang dia tak mampu puasa lah, jadi nak ganti, tak tunggu mati, nak bayar lalu tu, boleh, tak ada masalah, bukan boleh. Dia tak mampu puasa lah, tapi boleh buat roadshow lagi, itu wajib puasa itu. Itu sebab kaum muslim dan muslimat kalian cantik ya. Apa ni, bila dia kaji dari hikmah Islam ni, kenapa tetap sebut umur orang tua? Kenapa dia sebut orang tua yang tak mampu berpuasa? Cantik. Kenapa tak sebut umur orang tua? Takut umur dia 90 tahun dia mampu, tetap wajib. Itu sebab Islam tak sebut umur. Dia tak sebut umur 70 tahun tak payah puasa. Seronok ayam mak dia macam-macam. Umur dekat 70 dah, tapi nampak muda. Memang betul. Betul-betul. Jadi kaum muslim dan muslimat, maksud orang tua yang tak mampu berpuasa. Kalau puasa dia jadi sakit, lelah dan sebagainya. Tu kaum muslimin dan muslimat kalian, tu kena bayar fidyah. Maka kalau dia fidyah ni anak tunggu mati ke tak, boleh bayar hari itu juga. Baik. Allah Allah. Bagaimana kalau bapa sengaja tak nak puasa, anak suruh puasa, dia tak nak? Apa dia? Kalau bapa sengaja tak nak puasa, tu dia suruh anak dia puasa, tapi anak dia tak nak. Kan? Ada orang tanya dia bapa, tiba-tiba bapa dia mati, adakah nak perlu gantikan puasa bapa? Adakah bapa sendiri pun nak puasa? Mana soalan tu? Jadi dia macam tu kaum muslimin dan muslimat kan. Baik, dia ginilah. Itu mungkin mak bapak tu dia ada sengit sikit kepala dia kaum muslimin dan muslimat dalam bab itu ya. Pertama sebab sengit tu dia malu kat anak dia ke. Tapi kok mana-mana pun kalau seorang anak dia sayang pada dia, tak lepas kok mana, surah anak tu kalau sayang kat anak dia, biarlah bapak dia kerah mana sekalipun, gantilah puasa ayah dia. Gantilah puasa ayah dia. Ataupun misalnya kalau dia sakit tak puasa, jangan siapa biar fidyah, maka bayarlah fidyah untuk ayah dia. Biar bayar kata macam-macam, dia faham itu? Tak apa. Jangan anak kata syukur ayah aku tak kata begitu. Syukur ayah kau kata tak amanahkan aku, tak kena nak kata. Seorang anak yang saleh dia kena gitu. Baik. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.